Video ini sesuai ditonton oleh kawan-kawan bernama gitaris. Kat saya sekarang ni ada sebiji gitar yang saya dah tak pakai. Jenama Vintage. Saya tak pakai sebab dia dah rosak. Kerosakan yang sangat dahsyat. Rosak apa? Kerosakan gitar ni adalah pickup bridge dan mid pickup dah tak function. Tak keluar sound. Kadang-kadang ada bunyi sikit. Tapi perlahan sangat. Lagi satu neck dia macam bengkok tapi rasa tak bengkok kot. Bagi saya tak masalah sebab masih boleh solo, riff, power chord, tak kacau lagi lah. Fret wire pun masih okey. Tak ada pun bazi-bazi. Kira gitar ni boleh pakai lagi lah. Kalau ada pun adjust sikit kan, tune sikit. Apa dia punya thrust apa bridge, saddle apa semua. Kalau setakat buat-buat terdesak masih boleh guna. Sekadar nak buat cari lagu ke, buat standby. Kalau nak jamming gitar yang kita tengah pakai tali putus, sambar je terus Vintage ni. Untuk gitaris pemula, budak-budak baru nak belajar main gitar karen tu kan, boleh guna gitar ni. Untuk gantung kat dinding buat perhiasan pun boleh. Mana nak jumpa Vintage band lama kan. Dan saya bercadang nak buang dia gitar ni. Kira saya dah tak nak pakai lah. Tapi lagi elok kalau saya bagi kepada kawan-kawan yang berminat. Korang lah yang tengah tengok video ni. Dengan kondisi gitar yang acah-acah boleh pakai ni, saya cuba letak harga RM50. Tadi cakap nak bagi, lepas tu letak harga pula. Kenapa? Kan? Tak, dia macam ni. RM50 ni bukan nilai gitar sebenarnya. Dia lebih kepada kos saya nak cari kotak, saya nak packing dan postage. Sebelum terlambat, saya nak proses untuk semenanjung sahaja. Kalau Sabah Sarawak tu mahal lah sikit dia punya kos. Berbaloi tak dengan RM50? Terpulang pada anda untuk menilai. Kalau nak tengok condition gitar ni, sila klik link kat description di bawah. Saya ada sediakan video review sound. Tu dulu punya video tapi tak berubah. Dia punya sound, condition gitar semua ada dalam video tu. Okey, itu sahaja untuk video kali ini. Kepada kawan-kawan yang belum nampak channel YouTube Si Penghantar Barang Muzik, tolonglah saya ya. Mohon support dengan menekan butang like, share dan subscribe untuk claim hadiah-hadiah menarik. Okey, itu sahaja. Thank you. And hovered above me. I saw no shadow. I looked around, searched every building and home that I found. I saw no shadow, but felt a glow. The warmth inside me kept me afloat. Felt like heaven had found my bones and gave me comfort when I feel alone. Now you're gone, I'm alone. I guess it's time to get better. Through the pain I will go alone. If I fall, break my bones, I will scream even louder. 'Cause I'm not dying alone. I lost my best friend to 23. She left her body and hovered above me. Macam ni.
Saya tak pernah.